أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Apa khabar murid-murid ustazah pada hari ini? Alhamdulillah, hari ini semoga murid-murid sihat sejahtera dan dapat bersama-sama saya untuk menyambung lagi pembelajaran kita dalam subjek pendidikan Islam tingkatan 1. Pada hari ini, murid-murid akan bersama saya, Ustazah Nurizan binti Muhammad dalam topik yang bertajuk Era Masyarakat Jahiliyah. Sebelum itu, Ustazah nak tanya, apa yang murid-murid faham tentang perkataan jahil? Tentu murid-murid tahu makna perkataan ini. Cuba anda teka. Apakah perkataan yang tepat? Inikah perkataan yang sesuai? Kurang arif, kurang ilmu, tidak tahu dan bodoh. Bagus. Semua murid dapat mengaitkan perkataan jahil dengan tajuk kita pada hari ini. Di sini kita tahu bahawa jahil bererti bodoh, kurang arif, kurang ilmu dan juga tidak tahu. Pada hari ini, kita akan mengkaji tajuk Era Masyarakat Jahiliyah. Sebelum kita meneruskan pembelajaran, Ustazah nak murid-murid sediakan dahulu buku tulis dan pen untuk membuat nota dan catatan tentang topik kita pada hari ini. Sekiranya murid-murid mempunyai buku teks Pendidikan Islam Tingkatan 1, bolehlah merujuk muka surat 151 hingga 154. Manakala murid-murid yang mempunyai buku rujukan pula, sila lihat tajuk Era Masyarakat Jahiliyah Bab Sirah ya. Perkataan jahiliyah ini dinyatakan jelas di dalam Al-Quran melalui firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Ahzab ayat 33. Hayati bacaan ayat ini. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Ahzab ayat 33. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Maksudnya, dan hendaklah kamu tinggal di rumah kamu dan janganlah kamu mendedahkan diri seperti orang jahiliyah pada masa dahulu. Murid-murid semua, perkataan jahiliyah sudah lama dinyatakan dalam Al-Quran. Mari kita bersama-sama mengkaji apakah yang ada di sebalik perkataan jahiliyah itu. Baiklah, jom kita lihat dahulu objektif pembelajaran hari ini agar murid-murid dapat mengenal pasti apa yang perlu dikuasai dalam tajuk ini. Pada akhir pembelajaran, insya-Allah murid-murid akan dapat pertama menyatakan maksud jahiliyah dengan betul. Kedua, menyenaraikan kejahilan akidah dan akhlak masyarakat jahiliyah satu persatu. Ketiga, membezakan kejahilan akidah dan akhlak masyarakat jahiliyah dan dua sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan kepada masyarakat Arab. Keempat, menghuraikan dua nilai negatif masyarakat Arab jahiliyah. Kelima, iaitu yang terakhir, mencadangkan dua cara menjaga batas pergaulan dalam kehidupan seharian sebagai seorang Muslim. Murid-murid, kita mulakan pembelajaran pada hari ini dengan mengetahui maksud perkataan jahiliyah. Adakah ianya sama dengan apa yang kita fikirkan? Ya, tepat sekali. Jahiliyah berasal daripada perkataan Arab, jahala, iaitu tidak tahu, bodoh atau jahil. Tak susah kan? Senang difahami. Namun begitu, masyarakat Arab bukanlah bermaksud mereka tidak berilmu, tetapi mereka sebenarnya hebat dalam bersyair dan berkhasidah. Mereka jahil dari segi akidah dan akhlak. Baiklah, apa pula yang dimaksudkan dengan jahil akidah dan jahil akhlak ini? Adakah jahil akidah dan akhlak itu ada pada masyarakat kita sekarang?
Hati-hati. Menjaga batas pergaulan kita seharian, hendaklah kita titik beratkan untuk mengelak daripada jahil akhlak. Jangan lupa, dalam pergaulan seharian, berkasih sayang antara sesama kawan kena betul pada tempatnya. Nanti silap perhitungan, buruk jadinya. Semoga murid-murid semua berhati-hati dalam pergaulan seharian. Kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Kejahilan masyarakat Arab terbahagi kepada dua bahagian, iaitu jahil akidah dan jahil akhlak. Jahil akidah ialah mereka menganut ajaran Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Ismail alaihissalam, tetapi mencampur adukkan dengan penyembahan berhala, amalan sihir dan khurafat. Apakah penyembahan berhala itu? Berhala adalah objek, berbentuk, makhluk hidup atau benda yang didewakan, disembah dan dipuja serta dibuat oleh tangan manusia. Jadi, penyembah berhala adalah seseorang yang menyembah objek tersebut. Murid-murid semua, tahukah anda? Perbuatan menyembah berhala adalah perbuatan yang menyekutukan Allah. Ini adalah dosa besar. Ianya juga membawa kepada kesesatan. Ustazah harap murid-murid semua dijauhkan daripada perbuatan ini. Amin. Bagaimana pula dengan amalan sihir? Sihir ialah satu perbuatan menyakiti atau mempengaruhi badan, hati atau akal seseorang secara tersembunyi, iaitu gaib, yang melibatkan makhluk halus dan dilakukan di luar hukum alam bagi mencapai tujuan tertentu atau dengan kata lain, ilmu hitam. Contoh amalan sihir ialah ilmu pukau, ilmu penunduk, santau dan lain-lain. Ilmu sihir ini akan menyebabkan berlaku penganiayaan terhadap orang lain demi memenuhi kepuasan sendiri. Amalan ini sangat bercanggah dengan ajaran Islam. Namun, ianya didapati masih banyak diamalkan dalam kalangan masyarakat Melayu di negara ini. Mudah-mudahan kita semua terlindung daripada perbuatan sihir. Akhir sekali, amalan khurafat berkait rapat dengan jahil akidah masyarakat Arab Jahiliyah. Apa itu amalan khurafat? Pernahkah murid-murid semua tengok ataupun dengar? Baiklah. Khurafat ialah kepercayaan karut atau tahyul yang diada-adakan berpandukan kepada perbuatan-perbuatan dan kejadian-kejadian alam yang berlaku. Contoh amalan khurafat ialah kepercayaan kepada keramat seperti kubur, pokok kayu, telaga keramat, bukit dan sebagainya. Amalan khurafat ini boleh membawa kepada amalan syirik dan berdosa besar bagi orang yang melakukan amalan ini. Larangan tentang amalan khurafat ini dengan jelas melalui sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud tiada penularan penyakit, tiada tiarah, tiada nasib malang pada buruh hantu dan tiada musibah pada bulan Safar. Ini adalah hadis riwayat Bukhari. Begitulah keadaan akidah masyarakat Arab Jahiliyah di mana dicampur adukkan semua sehinggalah ia menjadi bercanggah dengan ajaran Islam sebenar. Jelas ya penerangan Ustazah tentang jahil akidah? Cuba murid-murid selesaikan satu masalah dalam situasi ini. Maryam seorang gadis yang sudah berusia. Ibunya sering merisau kerana Maryam belum bertemu jodoh. Ibunya telah membawa Maryam bertemu bomoh untuk melakukan mandi bunga untuk menolak sial pada badan Maryam. Soalan ini adalah soalan kebat. Apakah hukumnya perbuatan tersebut? Jawapannya, perbuatan itu dikira haram. Kenapa? Kerana mengamalkan kepercayaan karut, iaitu khurafat. Tahniah kerana dapat mencari jawapannya. Sepatutnya, Ibu Maryam hendaklah menyerahkan segala urusan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Beliau boleh berusaha dan memohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar dikurniakan jodoh kepada Maryam. Bukan seperti mana yang telah dilakukan, iaitu menggunakan bomoh. Kita beralih kepada kejahilan akhlak masyarakat Arab Jahiliyah.
Jahil akhlak pula ialah mereka melakukan perilaku buruk seperti suka menindas perempuan dan hamba, berjudi dan minum arak. Baiklah murid-murid, adakah perilaku buruk tadi masih wujud pada masa sekarang? Ha, bagus. Semua sebab dapat mengesan kewujudan perilaku buruk tadi pada masa kini. Semua perilaku buruk ini sangat dibenci dalam Islam. Harapan ustazah, semoga tidak ada kalangan murid-murid semua berperilaku sebegini. Penerangan ustazah tentang jahil akidah dan akhlak dapat difahami dengan baik ya. Bagus, tahniah ya. InsyaAllah, jelas ya. Semua tentang subtopik jahil akidah dan jahil akhlak yang ustazah terangkan tadi. Seterusnya murid-murid, kita pergi pula kepada subtopik seterusnya. Apakah pegangan akidah masyarakat Arab jahiliyah? Sebelum kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masyarakat Arab menganut banyak agama. Antaranya ialah agama Yahudi, Nasrani, kepercayaan Majusi, kepercayaan animisme, agama Hanif dan penyembahan berhala. Kita kaji satu persatu tentang agama mereka. Pertama, tentang agama Yahudi. Apakah agama Yahudi ini? Agama ini ialah agama Samawi yang diubah suai daripada ajaran Nabi Musa AS. Mengikut keinginan penganutnya, mereka banyak memfitnah para Nabi dan menolak ajaran Rasulullah SAW. Mereka berasal dari Palestin. Kedua ialah agama Nasrani. Agama Samawi yang diubah suai daripada ajaran Nabi Isa AS tapi diubah mengikut keinginan penganutnya. Mereka percaya Nabi Isa AS sebagai anak Tuhan. Mereka datang dari Rom dan Habsyah. Raja Nasrani iaitu Abrahah membina tempat baharu di Yaman untuk menyaingi populariti Kaabah di Mekah. Namun gagal. Kisahnya ada di dalam Al-Quran Surah Al-Fil ayat 1 hingga 5. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faj'alahum ka'asfin ma'kul." Maksudnya, apakah tidak kamu perhatikan bagaimana Tuhanmu telah bertindak terhadap tentera bergajah? Bukankah dia telah menjadikan tipu daya kamu itu sia-sia sahaja? Dan dia telah mengirimkan kepada mereka burung-burung yang berbondong-bondong yang melimpari mereka dengan batu dari tanah yang terbakar. Lalu dia menjadikan mereka seperti daun-daun yang dimakan ulat. Agama yang ketiga adalah kepercayaan Majusi. Apa pula agama ini? Golongan ini adalah penyembah api. Ada satu peristiwa iaitu pada malam kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, api yang disembah oleh mereka terpadam. Walhal api itu tidak pernah padam selama 1000 tahun. Yang keempat adalah kepercayaan animisme. Masih ada tak kepercayaan ini dalam masyarakat kita hari ini? Apa yang dimaksudkan dengan animisme? Animisme adalah kepercayaan bahawa setiap benda mempunyai roh dan semangat. Oleh itu, penganutnya menyembah alam seperti matahari, bintang dan pokok. Kelima ialah agama Hanif. Majoriti masyarakat Arab beragama Hanif. Agama ini adalah agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim AS dan Nabi Ismail AS. Maka agama ini adalah agama Samawi, iaitu sama dengan agama Islam. Buktinya adalah seperti berikut. Percaya kepada Allah Tuhan yang satu. Percaya kepada hari kebangkitan dan hidup sesudah mati. Percaya kepada dosa dan pahala. Mari kita tengok agama yang keenam, iaitu agama penyembah berhala. Siapa yang memperkenalkannya? Dan dari mana asalnya? Ianya
diperkenalkan oleh Amru bin Amir bin Luhai dari Syam dan dibawa berhala tersebut bernama Hubal serta diletakkan di dalam Kaabah. Dicampur adukkan dengan agama Hanif sehingga menyebabkan mensyirikkan Allah SWT. Disebarkan kepada seluruh orang Arab ketika musim haji. Baiklah, itulah semua pegangan akidah yang terdapat dalam masyarakat Arab Jahiliyah. Jelas ya keterangan Ustazah tentang akidah masyarakat Arab Jahiliyah? Baiklah, murid-murid. Ustazah akan uji sedikit pemahaman murid-murid berkaitan subtopik yang telah dipelajari. Bagi mengukuhkan lagi pemahaman terhadap penerangan Ustazah, mari kita jawab 3 soalan aneka pilihan di bawah. Nombor 1. Berikut adalah agama yang wujud pada era jahiliah sebelum kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali A. agama Hanif, B. agama Yahudi, C. agama Majusi, D. agama Islam. Soalan nombor 2. Agama Yahudi adalah agama yang diubah suai daripada ajaran Nabi A. Ibrahim alaihissalam, B. Musa alaihissalam, C. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, D. Adam alaihissalam. Soalan ketiga, agama Nasrani yang diubah suai daripada ajaran Nabi Isa alaihissalam menganggap bahawa Nabi Isa adalah A. anak Tuhan, B. bapa Tuhan, C. cucu Tuhan, D. adik-beradik Tuhan. Dah dapat jawapannya? Baiklah, jawapan bagi soalan nombor 1 ialah D, iaitu agama Islam. Jawapan bagi soalan nombor 2 ialah B, iaitu Nabi Musa alaihissalam. Manakala jawapan bagi soalan terakhir ialah anak Tuhan. Alhamdulillah, murid-murid dapat menjawab soalan Ustazah dengan baik sekali. Tahniah diucapkan. Bagi yang tidak dapat menjawab dengan tepat, cuba jawab soalan-soalan Ustazah yang lain pula ya. Baiklah. Seterusnya, kita pindah kepada subtopik berikutnya, iaitu akhlak masyarakat Arab Jahiliyah. Baiklah murid-murid, bagaimanakah akhlak masyarakat Arab Jahiliyah? Wujudkah akhlak baik atau semua mereka berakhlak dengan akhlak yang buruk? Mari kita selidik bagaimanakah akhlak mereka. Masyarakat Arab terkenal dengan sifat buruk. Namun begitu mereka juga mempunyai sifat baik. Antara akhlak baik masyarakat Arab ialah pertama, menepati janji. Kedua, berani, kuat dan pantang menyerah kalah. Ketiga, menjaga kebersihan mulut dan kuku. Keempat, tidak mengahwini mereka yang ada pertalian darah. Yang kelima, menghormati tetamu. Yang keenam, taat kepada pemimpin. Yang ketujuh, menghormati bulan haram. Jom kita kaji sedikit antara sifat-sifat baik mereka. Antaranya ialah sifat berani, kuat dan pantang menyerah kalah. Ustazah percaya ramai di antara murid-murid memiliki sifat baik ini. Tahniah Ustazah ucapkan. Teruskanlah sifat mulia ini. Sifat berani, lawannya ialah pengecut. Ustazah yakin semua murid-murid ingin memiliki sifat berani. Sifat berani pula menjadikan seseorang itu kuat menjaga maruah diri, mudah memaafkan dan menerima kemaafan, serta ringan pulang. Sifat mulia masyarakat Arab seterusnya ialah menghormati tetamu. Amalan menerima dan melayan tetamu adalah digalakkan dalam Islam. Apakah kelebihan melayan tetamu? Jangan bimbang murid-murid. Allah berjanji akan murahkan rezeki, melipat gandakan pahala dan memberi keampunan kepada orang yang menghormati tetamu. Apalagi, jangan lepaskan peluang mendapat pahala ini. Kita mulakan dari sekarang untuk mengamalkan sifat menghormati tetamu ini.
Amalan ini diamalkan oleh masyarakat Arab Jahiliyah. Dalam pembelajaran kita juga, kita diajar tentang nilai sivik, hormat menghormati antara satu sama lain, termasuklah menghormati tetamu. Sifat baik masyarakat Arab yang terakhir yang kita kaji pada kali ini ialah menepati janji. Peribahasa Melayu, jika kerbau dipegang pada talinya, jika manusia dipegang pada janjinya. Maksudnya, janji yang dilakukan oleh manusia mestilah ditepati. Terdapat juga firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah ayat 40 bermaksud, wahai Bani Israel, ingatlah akan segala nikmat yang telah Aku kurniakan kepada kamu dan sempurnakanlah perjanjian kamu denganku supaya Aku sempurnakan perjanjianku dengan kamu dan kepada Akulah sahaja hendaklah kamu berasa gerun takut, bukan kepada sesuatu yang lain. Seterusnya, murid-murid, menepati janji sangat berkait rapat dengan maruah diri, kerana orang yang tidak menepati janji akan dikategorikan sebagai orang yang munafik. Terdapat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tanda-tanda orang munafik ada tiga, iaitu apabila dia berbicara, dia dusta. Apabila dia berjanji, tidak ditepati. Dan apabila diberi amanah, dia khianati. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Oleh sebab itu, murid-murid, jika kita rasa kita tidak boleh tunaikan janji, maka kita jangan berjanji. Baiklah, murid-murid, mari kita lihat akhlak buruk masyarakat Arab Jahiliyah. Akhlak tersebut ialah berjudi dan minum arak. Kedua, penzinaan dan pelacuran berleluasa. Ketiga, mengamalkan bigami, iaitu bersuami atau beristeri dua. Pewarisan harta hanya pada lelaki. Membunuh anak perempuan. Mengamalkan tenung nasib. Berperang kerana perkara yang kecil. Jom kita kupas beberapa akhlak buruk mereka. Antaranya ialah berjudi, minum arak dan menilik nasib. Untuk menilai kefahaman murid-murid semua, mari kita jawab soalan yang disediakan. Sila tandakan tik untuk akhlak baik dan tanda pangkah untuk akhlak buruk. Okey, soalan. Murid-murid semua, sila semak jawapannya. Bagus, murid-murid semua. Tahniah dapat menjawab semuanya dengan betul. Seterusnya, murid-murid, jom cuba mantapkan lagi pemahaman kita dengan menjawab soalan di bawah. Pertama, berikut adalah sifat baik masyarakat jahiliah kecuali A. Taat kepada pemimpin. B. Mengamalkan bigami. C. Menghormati bulan haram. D. Menghormati tetamu. Jawapannya, soalan kedua, antara kesan buruk aktiviti minum arak kepada individu ialah A. Penyebab kemalangan. B. Hilang kewarasan akal. C. Kesihatan terjejas. D. Dibenci keluarga. Jawapannya, kita dapat jawapannya. Mana satu jawapannya? Jom kita semak jawapan. Soalan nombor satu, jawapannya ialah B. Mengamalkan bigami. Manakala jawapan bagi soalan nombor dua pula ialah A. Penyebab kemalangan. Ia merupakan kesan kepada masyarakat, bukannya individu. Alhamdulillah, murid-murid dapat menjawab soalan dengan baik. Tahniah diucapkan. Murid-murid semua, kita sambung sedikit lagi tentang subtopik terakhir, iaitu kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang berlaku dengan masyarakat Arab Jahiliyah sebelum,
dan sesudah kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu ada perbezaan kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kedatangannya membawa rahmat kepada seluruh alam. Sudah tentu membawa cahaya ke seluruh alam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan kepada masyarakat jahiliyah kerana beberapa sebab. Sebab yang pertama ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang membawa ajaran yang memandu mereka ke jalan yang benar. Baginda diutuskan untuk menyempurnakan akhlak. Maka akhlak buruk masyarakat Arab sedikit demi sedikit dapat dihapuskan. Mereka bertukar daripada orang yang suka berjudi, minum arak, berzina dan merendahkan martabat wanita kepada orang yang mengikut panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab yang kedua ialah kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga adalah bertujuan untuk memperluaskan penyebaran agama Islam ke seluruh pelosok dunia. Semenanjung tanah Arab terletak di antara empat kuasa besar dunia pada masa itu, iaitu Rom, Parsi, Greek dan India. Kedudukan yang strategik ini menyebabkan Islam mudah tersebar. Oleh sebab itu, dengan kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seluruh pelosok alam tersebar dengan cahaya Islam hinggalah kita dapat menikmatinya. Alhamdulillah, bersyukur kita dengan nikmat Islam yang telah kita perolehi ini. Soalan pertama, apakah maksud jahiliyah? Soalan terakhir, akhlak buruk masyarakat Arab jahiliyah masih berlaku pada masa sekarang. Ianya memudaratkan umat Islam sejagat. Huraikan cadangan yang boleh dilakukan oleh murid-murid bagi mengatasi masalah ini. Soalan kebat. Untuk menjawab soalan ini, ianya memerlukan kemahiran berfikir aras tinggi, iaitu mencadangkan cara untuk mengatasi masalah tersebut. Untuk soalan kebat, ustazah selalu galakkan murid-murid menggunakan teknik yang betul dalam menyampaikan cadangan murid-murid tersebut. Ada satu teknik yang berkesan untuk murid-murid amalkan semasa menjawab soalan kebat. Nak tahu? Jom. Murid-murid boleh menggunakan teknik I, H, HF dan K. I ialah untuk isi, H untuk uraian, HL pula untuk uraian lengkap dan K untuk kesimpulan. Murid-murid dikendaki menyediakan satu isi saja dan terus sambungkan ayat tadi dengan penerangan. Menggunakan ayat penyambung ayat iaitu supaya, agar dan lain-lain. Supaya menjadi satu ayat yang sempurna yang boleh memperolehi dua markah. Ayat seterusnya ialah huraian lengkap yang boleh terdiri daripada contoh ataupun kesan. Ayat terakhir ialah kesimpulan bagi keseluruhan ayat tadi. Ustazah syorkan jika sesuatu isu itu berkaitan perkara positif, maka cadangkan supaya terus diamalkan. Dan sebaliknya jika negatif, maka cadangkan supaya ianya ditinggalkan. Baiklah, apa soalan tadi? Oh, cadangkan cara mengatasi masalah akhlak buruk yang masih berlaku hingga hari ini. Jawapannya, murid-murid hendaklah memperkuatkan keimanan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu isi, supaya menjadi benteng daripada akhlak buruk, iaitu huraian. Ini akan menjadikan murid-murid takut untuk melakukan akhlak buruk seperti mencuri. Ini huraian lengkap. Kesimpulannya, murid-murid akan terbiasa berakhlak mulia dan sentiasa menjauhkan diri daripada sebarang kejahatan atau kemungkaran. Kesimpulan. Murid-murid akan dapat markah yang penuh jika dapat menggunakan teknik ini dengan lengkap. Alhamdulillah, tahniah murid-murid kerana berjaya menjawab soalan yang diberi dengan betul. Akhir sekali, kita hendaklah mengambil berat tentang pegangan akidah dan akhlak kita seharian. Ianya hendaklah berada di jalan yang benar agar kita tidak tergolong dalam golongan jahiliah. Baiklah murid-murid, kelas kita telah sampai ke penghujungnya. Ustazah mengharapkan murid-murid dapat menguasai topik ini dan seterusnya mengamalkannya dalam kehidupan secara beradab dan beristiqomah. Sehingga berjumpa lagi pada kelas yang akan datang.
إلى اللقاء مع السلامة وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.